Okey. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar KMPP yang disayangi sekalian. Okey, baiklah, hari ini kita akan bersiaran sekali lagi di YouTube Live untuk program setiap semester, iaitu program e-revision kita pada kali ini adalah untuk semester 1 sesi 2021-2022. Okey, baiklah. Saya rasa eloklah kiranya kita mulakan program kita hari ini dengan bacaan Ummul Kitab untuk pelajar Islam, dan untuk pelajar bukan Islam, eloklah kiranya kamu boleh bertafakur buat seketika. Okey, kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab. Okey, baiklah, semoga program kita pada malam ini dipermudahkan dan berjalan dengan lancar, insya-Allah. Okey, sementara kita menunggu pelajar-pelajar lain masuk ya, marilah kita pelajar-pelajar sekalian boleh daftarkan kehadiran masing-masing. Marilah kita daftarkan kehadiran masing-masing dengan menulis ataupun type di bahagian checkbox nama masing-masing berserta dengan hashtag A4Biology. Marilah kita daftarkan kehadiran masing-masing dulu. Okey, boleh daftarkan kehadiran masing-masing dengan menulis nama berserta hashtag A4Biology. A4Biology. Kita nak A kan? So hashtag A4Biology. Okey, mari kita tengok berapa mata dah tengok sekarang. Okay, kita ada 200 lebih. InsyaAllah kita tunggu, masih kita tunggu kawan-kawan sekalian. Boleh daftarkan kehadiran masing-masing dengan menulis nama di bahagian chat box berserta hashtag A4Biology. Kita sama-sama nak A kan? A4Biology. Okey, baiklah. Saya rasa kita boleh teruskan. Okay, sebelum kita mulakan dengan kita punya perbincangan, baiklah saya izinkan saya untuk memberi sedikit penerangan mengenai program kita pada malam inilah. Okey, pada malam ini merupakan sesi pertama. Minggu depan kita akan ada sesi yang kedua lah. Okey, dan untuk sesi yang pertama ni kita ada 2 slot, dan 2 slot itu akan dikendalikan oleh 2 penceramah yang berbeza lah. Okey, slot pertama akan dikendalikan oleh Puan Zarni Asnita, dan slot yang kedua akan dikendalikan oleh Puan Putri Balkis binti Muhammad Ishli. Okey, so untuk sesi perbincangan ini, mohon para pelajar bersedia dengan soalan bio fortune. Okey, soalan bio fortune, dan selain itu mohon juga para pelajar bersedia untuk menjawab soalan-soalan pop quiz yang akan diberikan nanti. Dan untuk menjawab soalan pop quiz itu, mohon para pelajar menjawab menggunakan email akaun MOE. Sekali lagi diingatkan supaya pelajar menjawab soalan pop quiz itu menggunakan email akaun MOE. Okey, baiklah, marilah kita perkenalkan dahulu penceramah kita hari ini. Okey, yang pertama, penceramah yang saya perkenalkan dahulu, penceramah kita yang pertama iaitu Puan Zarni Asnita. Beliau merupakan pensyarah yang amat disegani di Kolej Matrikulasi Pulau Pinang. Okey, Puan Zarni, sepatah dua kata Puan Zarni. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Okey, harap-harapnya bersedialah dengan slot kita kejap lagi ya. Okey, tunggu saya sekejap lagi. Okey, baiklah. Baik, eloklah kiranya saya perkenalkan sedikitnya. Allah, ada masalah teknikal lah pula ya. Dia jadi tak sama dah. Dia tak nampak dah tu. Maafkan saya ya disebabkan masalah teknikal tu. Okey, saya terangkan sikitlah kepakaran Puan Zarni Asnita. Sepanjang kepakaran Puan Zarni Asnita dalam memacu kecemerlangan pelajar-pelajar Kolej Matrikulasi Pulau Pinang untuk subjek biologi. Okey,
Puan Zarni Asnita pengalaman mengajarnya adalah sangat lama, iaitu mengajar selama 21 tahun, dan beliau merupakan pensyarah subjek matter expert. Kalau dengan erti kata lain, beliau merupakan pensyarah pakar lah. Kalaulah pelajar-pelajar ni tanyalah apa soalan pun berkaitan dengan biologi, petik jari je. Puan Zarni mesti boleh jawab punya lah. Okay, selain itu, Puan Zarni juga merupakan pensyarah yang sering menyemak dan mengedit soalan-soalan PSPM. Beliau juga merupakan penggubal soalan PSPM. Selain daripada soalan PSPM, beliau juga merupakan pentaksir soalan UPS, pentaksir soalan peringkat unit dan BMKPM. Dan selain itu, beliau sangat berpengalaman dalam memeriksa kertas-kertas jawapan biologi. Nampak tak betapa besarnya, banyaknya pengalaman Puan Zarni. Okey. Saya rasa mesti pelajar-pelajar pun tertunggu-tunggu untuk penceramah kita yang kedua. Dipersilakan Puan Puteri Balkis. Sepatah dua kata. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Harap boleh stay dengan saya lah sampai pukul 10 malam kejap lagi. Jumpa kejap lagi. Okey, baiklah. Saya bagi sedikit penerangan ataupun introduction lah untuk Puan Puteri Balkis binti Muhammad Ishli. Okay, beliau mempunyai pengalaman mengajar di KMPP selama 5 tahun. Jangan tengok pada nilai yang kecil tu ya. Walaupun 5 tahun pengalaman mengajar, tapi beliau merupakan calon pelajar pensyarah cemerlang. Selain itu, beliau juga merupakan memperolehi Google Certified Educator. Bukan senang ya nak dapatkan sijil Google tu. Okey, selain itu, beliau juga merupakan pemeriksa kertas biologi dan ini paling special sekali lah. Beliau merupakan alumni program pelajar cemerlang. Program pelajar cemerlang ni adalah di bawah tajaan tajaan bahagian matrikulasi, di mana beliau melanjutkan pelajaran ataupun untuk degree di Universiti Southern. Okey. Baiklah, berikut merupakan introduction lah kepada kita punya penceramah. Okey. Seterusnya kita, baiklah, rasanya pelajar pun saya rasa semua pun dah tertunggu-tunggu ataupun untuk tak sabarlah kita nak bincang jawapan untuk soalan biofortune yang kita dah berikan pada pelajar sebelum ni lah. Okey, baik. Tanpa melekangkan masa, okey, kita mulakan dengan perbincangan untuk slot yang pertama bersama dengan Puan Zarni Asnita. Okey, dipersilakan Puan Zarni. Terima kasih Puan Zakia. Okey ya, saya share sekejap. Okey, boleh nampak tak Puan Zakia? Okey, boleh nampak, suara jelas, slide nampak. Okey. Okey, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat petang selamat tengah hari. Salam sejahtera. Okey, so kita akan mula discuss untuk ni kita start dengan set pertama soalan biofortune. Okey, so ini adalah kandungan lah apa yang kita akan, saya akan sampaikan lah untuk sepanjang 1 jam ni insyaAllah. Okay, yang pertama sekali kita akan tengok format soalan MCQ untuk PSPM kali ni. Yang kedua, sedikit tips untuk menjawab soalan dan juga seterusnya kita akan teruslah bincangkan jawapan lah untuk set 1, part 1 dan akan ada selepas kita bincang untuk part 1 ni, part 1 ni akan diberikanlah soalan pop quiz. Kemudian akan diteruskanlah dengan part yang kedua oleh Puan Puteri Balkis Okey. So di sini di paparan ni kalau kamu tengok ini hanya ini bukan yang
yang apa kita kata bukanlah yang daripada bahagian lah ini hanya sekadar cadangan soalan mengikut topik untuk PSPM ya. So memandangkan kita dah tengok kan pemberat dalam kita punya silibus kan banyak lebih banyak kepada soalan-soalan apa kita tengok ikut topik kan. Jadi oleh itu di sini unit biologi lah kami memberi cadangan lah ini sekadar cadangan pemberat soalan mengikut topik. Okay, kalau kamu tengok kat sini hanya ada berapa topik? Ya, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 9 topik sahaja sebab topik 6 tu dah dah keluar sebagai coursework kan. Okey, daripada sini kamu tengok so ni lebih kurang lah kami cadangan sahaja. Okey, kalau kamu tengok daripada semua ni semua adalah 30 soalan kan. Okey, so kita nampak topik yang banyak sekali mana? Okey, yang ni topik 8, kemudian diikuti dengan topik 9 dan juga topik 4 ni okey, dan yang lain-lain lah. Okey, jadi kalaulah kamu nak score make sure kamu buat lebih banyak lah soalan-soalan daripada topik-topik 3 topik ni dan jangan lupa pula lah untuk buat soalan daripada topik-topik yang lain juga, okey? Okey, so ingat lagi kan tarikh exam tarikh keramat ni ingat 14 Disember pagi 9 pagi hingga 10 pagi 1 jam. Jadi semua dah tahu kan tadi kita dah tengok dah 30 soalan semuanya soalan MCQ. Jadi bila soalan ada 30 dan diperuntukkan selama 1 jam so di sini nak pesanlah pada anak-anak pelajar jadi kamu kena rancang dengan sebaik-baik mungkin lah maksudnya bila menjawab kamu ada untuk setiap soalan kamu akan hanya spend 1.5 minit sahaja. Okay, jadi bila 1.5 minit untuk setiap soalan jadi total semua kamu akan spend 45 minit. Okay, jadi bila 45 minit untuk kamu spend untuk menjawab 30 soalan, kamu ada 15 minit lagi kan? Jadi 15 minit inilah yang kamu kena guna untuk semak semula. Jadi kita tengok lebih kurang average setiap soalan lebih kurang setengah minit sahaja ya. Alright. Dan satu lagi nak pesan dekat pelajar-pelajar, sekiranya soalan pertama kamu tengok kamu dah tak boleh nak jawab, jangan duk tunggu lama kamu kena pergi ke soalan-soalan seterusnya yang kamu boleh jawab. Macam tu kena bijak plan. Okay, so mari kita start lah dengan soalan yang pertama. Okay, kat sini dia kata kamu semak harap semua dah ada kertas soalan yang kamu dapatkan dari koperasi. Okay, soalan pertama, figure 1 shows the general structure of an amino acid. Which combination of the amino acid groups shown in figure 1 will bring about the formation of peptide bond? Maksudnya, daripada yang dilabelkan ni, yang pertama, kedua, kat sinilah, ketiga dan keempat, yang mana satu daripada kumpulan-kumpulan ini yang akan membentuk ikatan peptide. Bermaksud, ikatan peptide itu akan terbentuk di antara satu amino acid dengan amino acid lain-lain lah. Kamu kena fahamlah bukan within the same amino acid Okay, so mari kita tengok kita check balik Okay, ini adalah struktur bagi amino acid Kat sini kita tengok NH2 ni adalah referring to the amino group and COOH adalah carboxyl group. Okay, R ni adalah side chain ataupun R group. And H. Okay, jadi kalau kamu tengok balik kat sini ini adalah formation of dipeptide di mana dua amino acid bergabung. So ini adalah apa? COOH dia antara COOH dengan amino group ni kan, NH2. So COOH adalah amino group dan NH2 adalah COOH adalah carboxyl group dan NH2 adalah amino group. Okay, so dia mesti antara dua ni lah. Dia tak boleh dua carboxyl group ataupun dua-dua amino group. Okay, jadi jawapan dia adalah yang mana satu? 1 dan 3. Alright, mari kita proceed next question. Okay, the cell wall of a plant cell is removed using an enzyme. What would happen if this cell is then placed in distilled water? Okay, semua orang tahu kan macam mana kalau kita lukis plant cell. Okay, kalau plant cell dia mesti ada apa? Dia mesti ada plasma membrane
And not forgetting dia punya the presence of cell wall. Okay. Yang ni macam biasalah nucleus, dia ada apa? Large vacuole dan organelle lain. Okay. So, kalaulah sekira dia kata apa? What would happen if this cell is then placed in this still? Okay. Dia kata plant cell ini ada enzim enzim telah pun keluarkan. Okey, sekarang ni yang kita semua dah tahu kan, kita tahu ciri bagi plant cell ialah dia bila dia air masuk when water enter the cell by osmosis, what will happen to the cell? Cell become terjit kan. Kenapa dia tak pecah walaupun air masuk dengan banyak? Because the presence of cell wall tu so cell wall itu yang mewujudkan tega pressure, tekanan segah dan menyebabkan sel itu tidak akan pecah. Tetapi sekiranya ada sel wall yang dah dibuang, dia dah jadi macam seolah-olah apa? Dia dah jadi macam animal cell lah. So kalau air masuk, apa jadi? Akhirnya sel tu akan swell and burst. Okay, so yang mana satu jawapan dia? D, the cell would burst as water molecules move into it. So dia punya impact dia is just like animal cell when distilled water when the animal cell is inserted in a place that contain distilled water. Water will enter the animal cell by osmosis that makes the animal cell swell and burst kan. Sama je plant cell pun akan jadi macam tu. Okay, next question number 3. Figure 2 shows the movement of 3 substances X, Y and Z into a cell across the cell surface membrane. Okay, ini adalah sebahagian daripada cell surface membrane. Maksudnya ini adalah the structure of the plasma membrane. So dia suruh kita identify X ni apa, Y maksudnya what is this, X, Y and Z. So Z ni bahan lah. Okay. Kita tengok kat sini. Macam mana kita nak tahu? Okay, kita revise balik. Okay, so dalam nota pun ada kan, dia kata molecules ataupun substance, kita tengok so ada yang small, ada yang big. Okay, so kalau yang small, dia depends. Kalau molekul itu kecil, dia boleh jadi ada uncharged, tak bercas, boleh jadi bercas, boleh jadi polar. Polar means berkutub kan. Okay. So kalaulah bahan tu kecil dan dia tak ada charge, maksudnya they can easily pass through the phospholipid bilayer. Macam ni, macam dalam gambar ni So bahan-bahan yang tidak bercas boleh lalu dengan mudah ikut phospholipid bilayer. Okay, dia tidak perlukan bantuan protein dia does not involve the help lah, kita kata the help by the transport protein and this kind of movement is known as simple diffusion. Okay, kalau bahan-bahan itu kecil tetapi bercas, cas maksudnya apa? Contohnya ion lah, sodium, potassium, kalsium dia mestilah dia tak boleh lalu dia kata cannot pass through phospholipid bilayer. Maksudnya bila dia tak boleh lalu freely macam ni through phospholipid bilayer, tengok macam ni kan, dia ada charge positif, negatif, dia kecil tapi dia tak boleh lalu. Okay, charge molecule and ion. Okay, bila dia tak boleh lalu, maksudnya dia perlukan bantuan transport transport protein. Okay, so that kind of movement is known as facilitated diffusion. Okay, begitu juga dengan bahan molekul yang berkutub. Okay, so charged and polar molecules must be transported across the membrane with the help of transport protein. It could be carrier protein, it could be channel protein. Kalau kamu tengok kat sini so yang lalu ikut channel protein, selalunya yang ion lah, charged molecule ingat. Charged molecule biasanya lalu across channel protein. Okay, untuk pasif lah ni we are talking about passive. Kalau yang ikut carrier protein biasanya seperti molekul berkutub seperti glukos. Okay, yang ni pula apa ni? This is water molecule. Kalau kamu tengok kat sini, ni pun water molecule. Water molecule ini dia polar. So kalau polar maksudnya dia perlukan protein channel protein. Ini adalah protein ini dinamakan sebagai aquaporin. Tetapi disebabkan dia sangat kecil, maka dia boleh juga lalu ikut phospholipid bilayer. Okay.
Okay, next. Okay, so yang mana satu? Yang mana satu? Jadi kita kata yang lalu ikut phospholipid bilayer yang kecil tak bercas lah. So which one dekat sini? Z. Definitely lah oksigen lah Z. Y adalah Y mana? Y lalu ikut apa ni? Carrier protein kan? So Y adalah glucose dan X adalah calcium. So this is the best answer. Okay, next, number 4. What is the difference between mitosis in plant cells and mitosis in animal cell? Okay, sekarang ni kita masuk topik 3 dah ni. Apa beza antara mitosis dalam plant cell dan mitosis dalam animal cell? Okay, kita tengok sini dia kata apa? Mitosis in plant cells involve formation of cleavage furrow, while mitosis in animal cells involve formation of cell plate. Okay, maksudnya cleavage furrow dengan cell plate. Kamu kena ingat ni. Nanti kita tengok dulu. B, mitosis in plant cell does not involve any centriole, while mitosis in animal cells involve centrioles. Okay, centriole ni adalah organelle kan, ataupun structure lah yang ada di dalam sel. Nanti kita tengok. Mitosis in plant cells involves formation of esters, while mitosis in animal cells does not involve any formation of ester. And D, mitosis in plant cells involves somatic cell, while mitosis in animal cells involve meristem cell. Okay, yang mana satu ni? Okay, kita tengok dulu. Okay, ini adalah animal cell dan ini adalah plant cell semasa mitosis. Okay, nampak tak kat sini? So jelas kat sini dalam animal cell ada apa? Kehadiran centriole, dan bila ada centriole akan adalah ester. Ingat. Jadi kalau dalam plant cell dia tak ada centriole. So maksudnya bila tak ada centriole dia tidak ada corak tu yang macam star ester. So ingat yang tu. So kita kata dari segi the presence of centriole lah. Dan kalau kat sini kita tengok untuk kamu nak for your ni lah ingatan kamu lah Okay, kalau kat sini ini lebih kepada semasa proses cytokinesis. So you can see the difference kalau nak bahagikan cytoplasm during cytokinesis dalam animal cell dia involve the formation of cleavage furrow, while in plant cell dia melibatkan formation of tidak ada kan? Tak ada cleavage furrow dia tak ada pencerutan di tengah-tengah, tapi dia melibatkan formation of cell plate. Okay, di mana cell plate ini sebenarnya terbentuk daripada vesicles, and the vesicles come from the Golgi body. Okay. Okay, next. What is the difference? Yang ni. So, yang mana satu? Jawapan dia. B lah. Kan? Sebab dia kata plant cell tidak melibatkan centriole. Betul lah. Sebab dalam gambar tadi pun kita kata tidak ada kan. Centriole hanya ada dalam animal cell. Okay, kita tengok next question. Number 5. Most birds have a colored pigment in their feather, but in a few individuals, the pigment is absent. Okay, maksudnya ni kita cakap tentang warna pigment pada bulu sayap, bulu pelepah bagi burung. Okay, ada juga yang tak ada pigment. Okay, so kalau burung tu tidak ada pigment, dia kata the pigment is absent and the birds are albino. So kalaulah tak ada pigment maka burung itu kita kata albino lah. And albinism occurs when a bird is homozygous recessive for the gene which creates the colored pigment. If two albino or albino birds mated, what describes the product of their offspring? Okay, so katalah okay, B besar pigmented kan. Okay, B kecil ni no pigment. Okay, so kalau burung yang homozygous dominant dan burung yang heterozygous, ini dua-dua adalah pigmented lah. Feather dia ada pigment. Okay, kalau burung yang homozygous recessive begini, maksudnya dia albino. Okay, jadi kalau dia kata apa? Kalau dua burung albino, so kita kata B kecil lah. Cross dengan B kecil lah. Jadi of course anak dia akan semua albino. Okay, so the answer is A. Okay. Okay, next question number 6. Figure 3 shows the inheritance of flower color in pea plants. Which
stages in the diagram does meiosis occur? Okey, ni masih lagi sebenarnya ini adalah dalam topik genetic inheritance, tapi juga mengaplikasikanlah pengetahuan kamu daripada topik 3 cell division. Okey, so kita tengok kat sini. Okey, dia kata kat mana, bahagian mana yang meiosis berlaku. Kita tahu kan proses meiosis menghasilkan apa? Gamete. So kita tengoklah kat mana yang menghasilkan gamete. Inilah G ni stand for gamete. Okay, so kalau homozygous dominant ni, genotype ni, homozygous dominant genotype, purple flower, dia akan producekan gamete P besar. Whereas this homozygous recessive, white flower ni, dia akan produce gamete dia allele P kecil. Jadi, proses meiosis mestilah berlaku pada W. Dan juga dekat bawah ni mana? Mestilah W and Y. So, the answer is B. Okay, boleh ya? Kalau kamu ada apa-apa soalan semasa perbincangan ni, you can just drop down your comment ataupun your questions dekat chat box. Nanti akan adalah pensyarah-pensyarah yang akan entertain your question, okay? Okay, next, number 7. When white flowered pea plants are crossed with red flowered pea plants, the offspring F1 all have red flowers. Okay, so pokok kacang pea yang bunga putih dikacukkan dengan pokok kacang pea yang bunga merah. So bila kacuk, anak dia warna salah satu, iaitu warna merah. Okay, so kalau kat situ kamu boleh fikir tak apa yang mana satu yang dominan, yang mana satu resesif? Sebab kat sini bila dia kata tu, dia kata white flowered pea plants cross dengan ni, dia dah bagi tahu dah semua anak-anak dia F1. Daripada situ sebenarnya kita dah tahu dah. Merah mestilah dominan kan, berbanding putih. Okay, sebab itu anak-anak dia. Tetapi mestilah anak-anak dia heterozygous lah. Kalau dia cakap macam ni, kalau anak dia ada satu jenis saja phenotype, bermaksud yang white ni mestilah homozygous dan yang red ni juga adalah homozygous. Cuma kita tak tahu yang mana satu dominan, yang mana satu recessive. So kalau nak tahu, kita kena tengok apakah result pada anak dia, F1. So bila F1 dia adalah semua red flower, that mean confirm lah yang allele yang dominan adalah merah. If these F1 plants pollinate themselves, maksudnya F1 ni heterozygous tau. So bila heterozygous dikacukkan sesama heterozygous, so next generation apa? Mestilah akan menunjukkan ada yang red dan ada yang white lah. Tu dia kata both red flowers and white flowered plants. Which statement explains this situation? Okay, kita tengok dulu. Okay, so katalah kita buat apa? Red, kita dah tahu dah tadi sebab red flower plants kacukkan dengan white kan. Okay, so anak dia all red kan. Okay, so dia kata bila all red ni F1 so maksud ini parent, ini F1 dia. And then bila F1 self cross, so red flower cross dengan red flower, dia kata apa? Dia akan hasilkan ada yang red flower dan ada juga yang white flower. Okay. Okay, so sebenarnya kat sini bila dia tengok je anak dia semua red flower, inilah dominan. Okay, katalah kita buat R besar, kacukkan dengan genotype dia R kecil. Jadi all ni adalah definitely R besar, R kecil lah. Heterozygous. Okay, so kalau R besar, R kecil, kacukkan dengan R besar, R kecil. So dia punya gamete apa? R besar dan R kecil kan. Okay, saya buat. Okay, macam ni je lah ringkas, R besar dan R kecil. Jadi bila nak kacukkan tu, you akan dapat R besar, you akan dapat R besar, R kecil, dan you boleh dapat juga R kecil. Yang ni ratio 1:2 genotype lah. Tapi kalau phenotype 3:1. Okay, so jawapan dia apa? Yang mana statement yang support? Yang mana jawapan yang support that statement adalah definitely yang mana?
the allele for red flower is dominant, betul. Tapi F1, the allele for red flower dominant and F1 are heterozygous. Betul lah ni kan? Betul tak? Yang B, the allele for red flower is dominant and F1 are homozygous. Salah lah. The allele for red flower recessive. Recessive kita dah pangkah dah, tak nak dah. So antara A dan B, F1 adalah apa tadi kita kata? F1 adalah hetero kan? Okay, so the answer is A, right? Okay, mari kita tengok next question. Right? Figure 4 shows the offspring of a cross between two wolves, serigala. Brown color is caused by a dominant allele big B and white color by a recessive allele. Okay, dia dah kata dah kalau brown tu dominant. Okay, ini sebenarnya adalah brown lah. So dia tak bagi tahu wolf W ni dia tak bagi tahu. Tapi bila kacukkan wolf yang brown kacukkan dengan wolf W, okay, ini anak-anak dia. Ada brown dan ada white, ya. Okay, so kita tengok. Okay, yang mana satu dia suruh teka yang mana satu genotype untuk wolf W ni. Okay, mari kita tengok Kita tengok dulu apa kemungkinan. Okay, kalau kes pertama. Okay, tadi dia kata brown tu dominant kan? Okay, katalah kita buat. Sekejap ya. Okay, tak nampak Nanti sekejap saya tengok. Kalau apa saya buat warna kuning boleh tak? Nampak tak? Okay, B besar. B besar apa tadi? Brown kan? Okay, kalau B kecil apa tadi? White kan? Okay, saya harap boleh nampak lah Ada pelajar yang komen tak nampak pen merah, so I change lah. So hopefully nanti tolong bagi tahulah sama ada you can see or not. Okay? Or otherwise I have to change to darker color maybe. Sebab pada saya red is okay, is fine with me and yellow pun okay lah. Okay, tak apa, kita teruskan dulu. Okay, so kalau kes pertama brown. Okay, kamu tengok kalau brown ni macam mana nak kacukkan dengan wolf W ni supaya anak dia boleh dapat white. Kan? So kalau white, confirm dia punya genotype adalah B kecil, betul tak? Sebab white itu adalah recessive. Okay, jadi kalau nak dapatkan ni mestilah satu mesti dapat daripada wolf ni. Satu lagi mesti dapat daripada wolf yang ni kan, yang brown ni. Okay, jadi kalau dia ada allele recessive tapi dia warna brown, maksudnya dia punya genotype mestilah heterozygous. Okay, macam tu. Sama juga case macam ni. Yang ni B kecil. Okay, so dia mesti dapat daripada wolf ni dan dia juga mesti dapat daripada induk dia yang brown. Okay, so induk yang brown mestilah confirm, mestilah hetero. Dua-dua sama. Okay, cuma lagi sama ada yang ni. So dia boleh jadi apa? B besar. Kan? Sebab dia kena ada B besar juga. Sebab dia okay. Kalau B besar is fine kan? Sebab bila dia ada B besar, anak dia akan ada, maybe akan ada yang macam ni. Kalau brown ataupun boleh jadi yang begini. Betul tak? Okay, what about this one? Kalau dia B kecil boleh tak? Boleh juga kan? Dia tak kata ini adalah ratio. Maksudnya dia ada 3 ekor anak dan anak dia 2 brown dan 1 white. Boleh juga begini sebab jadi bila macam ni maksudnya dua-dua yang brown ni mestilah heterozygous kan. Okay, so kita ada 2 pilihan lah sama ada heterozygous ataupun homozygous recessive. Okay, kita tengok balik soalan. Heterozygous, okay, so pilihan yang ada hanyalah yang ni lah. Betul tak? Yang ni tak boleh lah. Yang ni takkan boleh sebab kalau yang ni homozygous dominant, dia takkan dapat dia takkan dapat anak yang recessive. Okay, so the answer is B. Okay, ini saya sekadar nak tunjuk lah Okay, kalau dalam sebab inheritance ni antara topik yang berat maksudnya dia punya pemberatan tu tinggi besar. Jadi yang ni sekadar nak bagi kamu tahulah di bawah topik genetic inheritance, you kena tahu
Yang ni saya kena guna pen warna gelap lah kan. Okay, warna merah lah kot. Okay, so Mendel, okay, kena tahu Mendel inheritance dan juga kena tahu yang tak ikut Mendel inheritance, ya. So yang ikut Mendel inheritance, ya, dia adalah dua jenis lah, ya, yang melibatkan one character kita kata monohybrid dan yang melibatkan two characters adalah dihybrid. So yang saya nak pesan lah, kamu kena tahu kalau monohybrid, first you kena tahu nama dia punya law, law of segregation, di mana kalau monohybrid cross yang ikut Mendelian inheritance, maka mulakan Mendel mula dengan pure breeding type, homozygous dominant dikacukkan dengan homozygous recessive. So anak dia F1 semua adalah heterozygous. Okay, and then Mendel buat dua jenis kacukan. Sekiranya Mendel buat kacukan pertama adalah self cross, F1 cross dengan F1. So phenotypic ratio adalah 3:1, 3 dominan kepada 1 resesif. Sekiranya F1 dia tak buat self cross tapi dia buat test cross, maksudnya heterozygous dikacukkan dengan homozygous recessive, maka phenotypic ratio dia adalah 1:1. Okey, yang ni kamu mesti kena tahu. So balik nanti tolong check balik, make sure you faham. Kemudian untuk dihybrid sama juga, Mendel dia mulakan kacukkan dengan homozygous dominant dua-dua ciri, dikacukkan dengan homozygous recessive, maka dia akan dapat semua F1 adalah heterozygous, dan bila F1 self cross, dia punya phenotypic ratio adalah 9:3:1, dan sekiranya F1 test cross, dia punya nisbah phenotypic dia adalah 1:1:1:1. Okay, dan ini bila kamu faham dah betul-betul konsep dalam monohybrid and dihybrid di bawah Mendelian inheritance, barulah kamu boleh tengok pula ada 6 semuanya, codominant, incomplete dominant, multiple allele, polygene, link gene dan sex link gene. Dan selalunya dalam exam, kalau yang case yang tak ikut Mendel, banyaklah semua ni boleh ditanya, dan yang paling saya rasa mencabar adalah case inilah, link gene ni lah, link gene with crossing over. So di sini saya buat satu table untuk kamu nak compare. Kalau Mendel inheritance dengan yang case deviate from Mendel, so kita tengok yang dihybrid lah, yang dua karakter. So kalau Mendel dihybrid, tengoklah P besar contoh, P besar purple, P kecil white flower, R besar round seed, R kecil wrinkle seed. Okey, kalau yang deviate, case link gene with crossing over pun sama juga. Kita cuba compare kan. Jadi kita ambil yang sama. Okey, jadi kalaulah Mendelian inheritance ni, kalau dah dia punya heterozygous, buat cross, beginilah cara kamu buat. Letak dia cara kamu tulis. P besar P kecil, R besar R kecil, cross dengan P kecil kecil R kecil. Tetapi sekiranya adalah case link gene, maka kamu tak boleh buat macam ni. Kamu kena buat cara penulisan genotype begini. P besar / P kecil R kecil dikacukkan dengan P kecil R kecil / P kecil R kecil. Okey. Dan sekiranya hasil kacukan test cross kita boleh compare. So number offspring, kalau ikut yang Mendel, bilangan anak-anak empat phenotype, dan anak dia kalau kamu tengok kat sini lebih kurang sama kan. So dia ikutlah phenotype ratio 1:1:1:1. So kalau kamu dapat soalan begini dan ratio daripada phenotypic ratio daripada test cross adalah begini, lebih kurang sama, confirm ini ikut Mendel. Tapi sekiranya dalam soalan tu dia keluar hasil test cross adalah seperti ini, 4 phenotype tetapi banyak dua sikit. Daripada situ terus, jangan teragak-agak dah, itu adalah case link gene with crossing over di mana dia tidak ada fixed ratio. Okay? Dan daripada situ soalan seterusnya mungkin boleh tanya apakah jarak di antara ni, map distance between the two genes. So saya nak pesanlah kalau kata sekiranya dapat, tak kisahlah walaupun exam tu MCQ, tapi rasanya penting, perlu untuk kamu tahu untuk mendapatkan jarak antara dua dan cara penulisan yang betul. So kalaulah kata ke depan minta tanya jarak antara dua gene, first kali mestilah cari crossover value COV. Tengok balik dalam nota macam mana nak dapat COV, dan once you get the answer for the COV which is dalam bentuk percentage, and use that value untuk kamu nak
itulah jawapan jarak antara dua, cuma lagi you tukarkan peratus kepada map unit ataupun centimorgan. Okay. Alright, next kita dah masuk yang topik population genetics. Okay, in a population of 200 sheep, 72 are homozygous recessive for the black wool. 100 individual from this population die due to a fatal disease. 36 of the survivors are homozygous recessive. What is the frequency of the dominant allele in the original population? Jadi walaupun dia cerita macam-macam ni, kamu jangan panik. Baca soalan sampai habis. Dia tanya yang original. So, it has nothing to do with ni lah ya. Soalan statement ini hanyalah sekadar nak bagi kamu keliru. Jadi, again, we have to stick to the first statement lah. Sebab dia kata original kan. Jadi, daripada original, total. Okay, tadi tak nampak lupa pula. Alright, kita pergi. Nampak ke tadi saya tak ada dapat feedback apa-apa. Saya anggap nampak lah Okay. Total sheep berapa? 200 kan? Okay. So daripada 200, homozygous recessive. Okay, katalah black wool homozygous recessive ni black wool. Katalah due to the fatal. Okay, jadi kalau 72 ni homozygous recessive, maksudnya apa? Homozygous recessive sheep ialah berapa? 72 ekor sahaja. Maka daripada sini kamu boleh dapat apa? Frequency of homozygous recessive genotype kan? Dia minta apa? Frequency of dominant allele. Dia minta frequency of dominant allele maksudnya P kan? Okay, jadi first of all, bila kita dapat information 72 out of 200 adalah homozygous recessive, maka you boleh dapat Q squared, iaitu 72 per 200. Berapa? 0.36 kan? Betul tak? Jadi oleh itu kamu boleh dah dapat Q. Q adalah frequency of recessive allele. So square root of 0.36 berapa? 0.6. Maka dapatlah frequency of dominant allele P. 1 minus 0.6 you dapat apa? 0.4. Okay? Boleh? Mana? Okay. That is the answer Okay. Semak jawapan kamu. Alright. Nombor 10 ni ini dah masuk topik lain pula ni. Topik baru kan? Mutation Okay. So dia kata apa? The template strand of a DNA contains the sequence of 3' GAC TAG ACC GAA 5'. Predict what will happen when CAG is added after GAC in the DNA template. Okay. Tengok balik kat sini. Mana GAC? GAC ada dua sebenarnya kan. GAC kat sini, GAC pun kat sini. So dia kata apa jadi, dia cakap general je. Apa jadi sekiranya satu triplet bases lah CAG ditambahkan selepas. So boleh jadi dekat sini, boleh jadi dekat sini kan. Okay, mari kita tengok. Okay, ini adalah original tadi kan. GAC, TAG, ACC, GAA. Kalau begini, kita akan baca dia punya base ni, dia sebenarnya kod dia dibaca triplet, 3 base. The one that we call as codon So codon tu sebenarnya adalah triplet bases lah. Ini adalah kod lah. Kod yang ada pada DNA Okay. So ada berapa kod? Codon 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 and 4. Okay. Kes pertama. Mari kita tengok. Kes pertama kita letak CAG selepas kod yang pertama kan. Okay. Kalau masuk kat sini, macam mana dia baca? Ni yang pertama. TAG ni yang kedua. ACC ketiga. GAA keempat. Kan? Jadi maksudnya dia diselitkan di sini. Ada tak dia mengganggu bacaan sequence bases yang seterusnya from the point ni?
tak kan. So dia tidak menyebabkan frame shift mutation lah kan. Dia tak menyebabkan cuma maksudnya akan bila tambah di sini maksudnya akan ada berapa kod? 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya bila extra one code akan adalah tambahan satu amino acid. Okay, I hope you understand. Okay, mari kita tengok case yang kedua. Okay, case kedua kita kena letak kat sini sebab GAC juga kat sini kan. Okay, mari kita baca. Ini yang pertama GAC tadi. TAG yang kedua. Okay, ACC ni yang ketiga, ACC tapi dia tambah kat sini. Kan? Jadi kita terpaksa baca beginilah. ACC juga, betul tak? Sama juga kan? Ni AGC dan GAA. Kan? So GAA ni yang keempat. 1, 2, 3, 4. Still sama juga kan? Cuma lagi dia tambah extra one codon. Adakah dia mengganggu bacaan sequence tu? Ada tak sequence of bases tu teranjak? Tidak juga, betul tak? So di sini jelas menunjukkan mutation ini, penambahan 3 base ini tidak akan menyebabkan frame shift mutation. Okay, so the answer is this one lah. Okay, yang ni lebih kepada missense, silent. This is more to base substitution. Okay, so ini adalah insertion. So kita tengok the best answer is D lah. There will be no frame shift mutation but an extra amino acid will be inserted into the polypeptide chain. Okay. Alright. Okay, now kita tengok dulu. Ni senang je Okay, still dalam topik mutation, figure 5 represents the sequence of genes in a normal chromosome and its mutated version. Determine the type of mutation shown. Okay, ini adalah yang original. You can see the sequence kat sini. This is not gene lah cuma ini adalah sequence yang ada pada structure of the chromosome Okay, sorry. Dia dah cakap, minta maaf dia kata sequence of gene. Okay, so gene A, gene B, gene C, gene D, gene E Ini adalah gene F dan gene G. Okay, ini yang original. Okay, so bila mutasi berlaku, ini kesan dia. Ada 3 jenis lah 3 types of mutation. So you have to identify each of the mutated chromosome So kat sini A, B, C, E. Maksudnya dia dah missing of one gene kan. Okay, so dia adalah di bawah apa? Deletion, betul tak? Okay, this is deletion. Okay, what about the second one? A, betul. Tapi DCB, E. Maksudnya dia dah ubah kan? Dia dah invert. 3 genes are inverted dia tukar BCD dah jadi DCB. Okay, yang ni dah inverted. Okay. So ini adalah inversion. Kemudian yang ketiga ABC, BC, DE. ABC, BC maksudnya sudah ada duplication berlaku kat situ kan. Okay. So yang mana satu? Which one is the answer? Deletion, inversion and duplication. Okay, so the answer is C. Alright, I tengok next. Question number 12. Figure 6 shows karyotype of an individual. Select the correct statement based on the karyotype given. Okay, so kita tengok. Mari kita besarkan karyotype ini. Alright, so kamu tengok. Mari kita tengok. Kat mana peliknya? Abnormalities. Okay. Kat mana? Kan? Yang lain semua from chromosome number 1, 2, 3 semua ada one pair except for chromosome number 21 dia ada 3 chromosome. So kalau ada 3 chromosomes number 21 maksudnya dia sudah ada extra kan. So bila dia ada extra 1 so kita kata dia adalah case apa? Trisomy lah kan. Okay, this is a trisomy case. Kemudian now kita tengok pula gender dia. Dia ada X and Y. So dia adalah apa? Male kan? Okay, dia adalah male person. This individual is a male. And dia ada trisomy lah. 2n plus 1. Okay. So apa penyakit
jenis sindrom apa ni kalau tahu? Kromosom number 21. Dia adalah Down syndrome individual lah. Down syndrome male. This is a Down syndrome male. Okay, so mari kita tengok berbalik pada soalan yang mana yang suit the situation. A, the individual is monosomy. Betul ke monosomy? Salah, dia adalah trisomy pangkah. It shows polyploidy. Bukan, polyploidy ni tambahan set kromosom. Sedangkan tadi kita kata apa? Trisomy kan? Just add extra one chromosome only. Pangkah. The individual is a trisomy male. Betul lah kan? Andy pun salah ni. Dia kata female kan? So the answer is C. Okay? I hope you answered correctly lah. Alright. Question number 3. Sikit lagi. Sebelum kita berehat. All of the following sequences are palindromic except. Okay. Dia suruh kita pilih yang mana satu yang bukan palindromic. Dia kata semua adalah palindromic kecuali satu. So kita fahamkan soalan. Cari yang bukan, kan? Yang bukan palindromic kan? Okay. Before nak select, kamu kena tahu what is palindromic. Okay. Apa dia palindromic? Palindromic adalah sequence of nucleic acid yang ada pada DNA ataupun RNA di mana tengok in a direction katalah dari ketiga prime of one strand is identical in the same direction complementary strand DNA. Okay, so ini kita abaikan RNA lah kita fokus kepada DNA. So kalau DNA maksudnya dia ada dua strand kan? Satu strand dengan strand yang complement. So kalau baca dari 5 ke 3 untuk satu strand, dia punya sequence base mesti sama dengan another strand yang complement dengan dia yang baca dari 5 ke 3. Okay, kita tengok GATC. 5' GATC. Okay, correct. This is palindromic. Kan? GAATTC also palindromic. AAGCTT also sama. CGTAA, salah. Okay, so inilah yang bukan palindromic sequence. Alright, senang je kan? Okay. Next, nombor 14. Okay, nombor 14. What is the importance of restriction in cell? Apakah kepentingan restriction endonucleases? Nak jawab macam mana? Kena tahu dulu what is restriction endonucleases. Okay. So, restriction endonucleases also known as restriction enzyme. So, kalau kata dalam exam, soalan keluar dia tanya endonuclease, janganlah panik. Dia sebenarnya adalah sama maksud dengan restriction enzyme. Okay. So apa dia restriction enzyme? Okay, untuk pengetahuan kamu siapa yang masih tak tahu lagi, sebenarnya enzim ini memang secara semula jadi ada dalam bakteria. Okay, so bakteria memang memerlukan enzim ini. Kenapa? Sebab bakteria juga bukan dia menjangkiti sel lain tapi dia juga boleh dijangkiti. So siapa yang suka menjangkiti bakteria? It is virus. Okay, so viral DNA boleh attack dia. Jadi, having restriction enzyme in bacteria is actually protecting bacteria from that harmful effect lah. Di mana that restriction enzyme akan destroy by cutting lah, potong the DNA of the virus. So dia kata naturally used to protect bacterial cell by cutting foreign DNA. Contohnya viral DNA. Okay, macam mana dia nak potong? Secara dia punya behavior dia ialah dia akan recognize, akan nampak dulu specific DNA sequence dan specific DNA sequence itu dikenali sebagai restriction site. Okay, dan bila dia dah identify, maka dia akan potong DNA itu. So bahagian dia nak potong tu depends lah sebab restriction enzyme ni dia ada macam-macam. So dia specific so dia ada dia punya own cutting point So dia kata dia akan cut the DNA within the restriction site dengan cara apa? Dia cut tu maksudnya apa? By breaking the phosphodiester bond So phosphodiester bond ada dalam nucleic acid so dia potong yang tu. Okay, so yang mana satu ni?
Of course jawapan dia D kan. It cuts viral DNA molecules into fragments. Okay, the answer is D. This one. Okay. Kita take a break. Kita stop sekejap, rehat sekejap. Maka berakhirlah saya punya sesi. Sedar tak sedar dah almost 1 hour bersama dengan saya. Kita bincang soalan-soalan tadi. So harap-harapnya mendapat manfaat lah apa yang kita bincangkan, tip-tips yang saya bagi, knowledge, content, information yang saya bagi, yang saya share dengan kamu, harap-harap dapat kamu manfaatkan sebaik mungkin sebagai persediaan untuk menghadapi PSPM ya. So kamu ada lagi 16 soalan dan kamu akan bincang dengan Puan Puteri Balkis. So sekarang sebelum Puan Puteri Balkis bincang masuk slot Puan Puteri Balkis, kita take a break. So saya nak kamu bersedia dengan akaun MOE. Puan Zakia akan mula memberikan link-link So slot saya ada 5 link, 5 link. Maksudnya setiap satu link adalah ada satu soalan ya. So saya nak sangat-sangat kamu semangat bersama-sama lah memeriahkan kita punya sesi kali ini dengan menjawab menggunakan MOE account, dan insyaAllah akan ada hadiah misteri yang menanti kamu. Okay, itu saja. Stay tune. Bye. Assalamualaikum. Okay, back to Puan Zakia. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak Puan Zarni atas perbincangan yang sangat padat dan pelbagai tips yang sangat-sangat berguna lah. Tolonglah ingat balik apa-apa tips yang Puan Zarni dah bagi dan gunakan sebaik mungkin untuk you punya PSPM nanti. Okey, so sekarang saya tengah pastekan link-link untuk kita punya pop quiz. Jangan lupa boleh teruskan menjawab soalan-soalan pop quiz kita. Okey, soalan-soalan pop quiz. Ada hadiah lumayan tau. Sangat lumayan. Orang lain tak bagi. KMBP je bagi. Jangan ni Okay, jangan lepaskan peluang tersebut. Okey, kejap saya masukkan link yang terakhir. Tu, Pak si kulipat, siapa cepat dia dapatnya. Puan Rahayu. Macam gitu. Okey. So, sementara menunggu kita take 5 kan. Sementara menunggu pelajar-pelajar kita jawab soalan-soalan pop quiz. Saya sebenarnya nak minta maaf dengan Puan Zarni sebenarnya. Tadi sebenarnya ada masalah teknikal kan. Saya minta maaf sangat. Saya nak tunjuk juga. Nak tunjuk juga sebenarnya Tak apalah Puan Zakia. Saya nak tunjuk juga pengalaman Puan Zarni sebenarnya sangat luas dan tak boleh ditandingi oleh pesyarah lain lah sebenarnya kan. Tengoklah betapa banyaknya pengalaman Puan Zarni sebenarnya. Okey. Gitulah ya. Dia Puan Zarni memang mengajar terlalu lama lah. Pengalamannya sangat luas. Dan betul saya kata kalau pelajar tanya je apa-apa soalan kaitan subjek biologi ni pada Puan Zarni, petik jari je. Dia memang boleh jawab. Okey. Okey, seperti yang dinyatakan ya, soalan-soalan setiap link tu ada mempunyai soalan-soalan yang berbeza lah. Okey, saya dah bagi 5 link. 5 link tu mempunyai soalan yang berbeza. Berebut-rebutlah jawab ya. Memang ada hadiah lumayan. Kita tak bagi tahu sekarang lah dia punya pemenang. Nanti kita akan masukkan dalam kita punya channel YouTube SDS Biology kita. Okey, so saya rasa okey kot untuk sesi Puan Zarni. Ada tambahan Puan Zarni? Tak ada apa, cuma doalah dipermudahkan urusan untuk kita lah sepanjang kita berusaha kan untuk membuat persiapan rapi untuk menghadapi PSPM InsyaAllah A for all lah ya. Amin. Okay, insyaAllah. Terima kasih Puan Zarni Asnita atas penerangan, perbincangan, tips ya. Okey, terima kasih Puan Zarni. Tapi Puan Zarni jangan balik dulu tau. Tunggu kejap lagi kita wrap up balik nanti di hujung sesi nanti. Sure. Okey, terima kasih Puan Zarni untuk sesi yang pertama. Kemudian kita akan teruskan dengan sesi yang kedua oleh
pensyarah kecil molek kita, Puan Puteri Balkis. Okey, jadi Puan Puteri Balkis akan sambung lagi sesi perbincangan dengan soalan nombor 15 hingga yang terakhirlah iaitu soalan nombor 30. Okey, Puan Puteri Balkis bersedia? Sedia. Bersedia. Okey, baik. Okey, dipersilakanlah ya Puan Puteri Balkis. Kejap saya ni. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. So saya akan sambung start daripada soalan nombor 15 hingga soalan 30. Okey, untuk part yang kedua. So harap semua ready lah. Okey, dah selesai jawab Google Form. Okey, bolehlah continue untuk check jawapan soalan nombor 15 hingga 30. Okay, so soalan nombor 15, kalau kita tengok dekat soalan nombor 15 ni, which of the following statements regarding cDNA is true? So kalau kita tengok ini adalah soalan daripada topik 8. Okay, daripada topik 8 iaitu subtopik 8.3. Okay, so pilihan jawapan pertama, pilihan jawapan A adalah they are usually single-stranded DNA. They contain both intron and exon. They are composed of DNA fragments synthesized using RNA polymerase. They contain DNA from fragment complementary to mRNA. So soalan tanya yang true. Okay, which of the following statement regarding cDNA yang betul? Okay, yang betul. So kalau kita tengok, awak tahulah cDNA. Okay, macam mana kita boleh hasilkan cDNA? Kita hasilkan cDNA daripada mRNA. So we going to isolate mRNA, for example, this donor cell, and then this mRNA will undergo process called reverse transcription, okay, catalyzed by enzyme called reverse transcriptase, okay, to produce single-stranded cDNA. Okay, after that, mRNA will be degraded. Okay, and then the single-stranded cDNA will serve as template. Okay, next we have another process called DNA replication. Okay, and now single-stranded cDNA act as template. Then we have DNA polymerase is used to catalyze the synthesis of second strand of DNA to produce double-stranded cDNA. Okay, so kalau kita tengok pilihan jawapan ni, okay, pilihan jawapan pertama, okay, they are usually single-stranded DNA. So pilihan jawapan pertama ni salah lah sebab dia tanya yang betul. Okay, salah. Okay, they contain both intron and exon. cDNA dia tak ada intron. Okay, dia tak ada intron. Dia hanya ada exon sahaja. Okay, they are composed of DNA fragments synthesized using RNA polymerase. So salah lah. Kita guna DNA polymerase. So yang betul hanyalah D. So jawapan dia adalah D. Okay, jawapan untuk soalan ni adalah D. Okay. Alright. Kita pergi kepada soalan seterusnya, iaitu soalan nombor 16. Okay, soalan nombor 16, which of the following is not a step that involve in gene cloning? So masih lagi daripada topik 8, recombinant DNA technology. Okay, masih lagi topik 8, recombinant DNA technology. Dia tanya step, yang mana satu bukan step in gene cloning. So kalau kita tengok pilihan jawapan, A, cut the plasmid and target DNA with modifying enzyme. Screen the bacterial cell that contain recombinant DNA. C, insert the DNA fragments into open plasmid and join them using DNA ligase. D, isolate the plasmid from bacterial cell and target DNA from donor cell. So kita tengok dia punya explanation. So as you already know, for gene cloning we have 5 steps. Okay, 5 steps. The first step is isolation. Okay, the first step is isolation.
Okay, second step is cut or cleave. Third step is insertion. Okay, the fourth step is transformation and amplification. And the last step is screening. Okay, we use blue-white screening. So senang nak ingat, ICITAS lah. ICITAS. Okay, ICITAS. Okay, and each step we're going to use different type of tool. Okay, for first step isolation, okay, for the first step of isolation, we're going to use the plasmid, the DNA cloning vector, and the target DNA, which consists of gene of interest. So that are the first two tools that we're going to use during first step. Okay, step number 2, step cut or cleave, you're going to use restriction enzyme. Okay, we're going to use restriction enzyme, and as you already know, okay, you already discussed with Puan Zarni about restriction and endonuclease or restriction enzyme. We have two types. We have EcoR1 and SMA1. Okay, EcoR1 and SMA1. Okay, EcoR1 and SMA1. And for step number 3 is insertion. Okay, during insertion, we're going to use tool called DNA ligase. Okay, the DNA ligase, we're going to ligate, okay, the gene of interest into the open plasmid. Kita akan insert the gene of interest into the open plasmid, and then we're going to ligate them together. Alright, for next step, which is transformation and amplification, this is when we're going to use the host cell, okay, which is the E. coli. Alright, and the last one is screening. We're going to use blue-white screening. Okay, saya rasa semua pensyarah dah betulkan lah dalam tutorial ataupun dalam lecture, bukan blue slash tapi blue dash white screening. Okay, so kalau kita tengok itu dia punya steps lah: isolation, cut, insertion, transformation, and amplification and screening. So kalau kita tengok soalan tu balik, which of the following is not a step? Okay, so kalau kita tengok, dia ada cut, dia ada screen, dia ada insert, dia ada isolate. Macam sama. Okay, macam sama lah. Memang sama. Tapi kena baca ayat dalam penuh lah. Okay, baca ayat penuh. So kita tengok yang pertama, 16A, cut the plasmid and target DNA with modifying enzyme. Kita guna modifying enzyme ke? Kita guna ke modifying enzyme? Yang dekat YouTube kita guna ke modifying enzyme? Tak kan? Kita tak guna modifying enzyme kan? Pandai Kevin Subra, Imani, Anas Amir, bagus. Okay, kita tak guna modifying enzyme. Irdina pun cakap benda yang sama. Kita guna RE, restriction enzyme, ataupun restriction endonuclease. Okay, so jawapan dia adalah A. Okay, A. So jawapan dia adalah A. Betul, tengok. Rushaidi cakap betul, Fahana pun, Ashraf, ya, tidak. Okay. Alright, kita guna restriction enzyme. Nick No Atika dekat YouTube dia cakap kita guna restriction enzyme. Yes, we're going to use restriction enzyme when we're going to cut the plasmid and the target DNA. Alright, for question number 17. Okay, so if the release of LH were inhibited in human female, which of the following events will not occur? So, soalan nombor 17 adalah daripada topik 9. Okay, antara topik yang contribute banyak markah. Okay, banyak soalan dalam PSPM. Okay, topik 9 kita ada 4 subtopik. Okay, 9.1, 9.2, 9.3 and 9.4. Soalan tanya daripada 9.2. Okay, 9.2. Yes. If the release of LH were inhibited in human female, which of the following events will not occur? So, dia dekat YouTube cakap C. Okay, kita tengok. Atika cakap C. Nick No Atika cakap C. Lagi apa? Tak. Okay. Cik Azim cakap C. Anis Farisha cakap C. Okay, kita tengok. Kalau you tengok you punya lecture note, okay, ini adalah gambar daripada you punya lecture note. So kalau kita tengok dia punya cycle, okay, ovarian cycle and also uterine cycle. Okay,
And kita ada juga hormon FSH and LH. Ada juga hormon estradiol ataupun hormon estrogen and hormon progesteron. Okay, hormon progesteron. So high level of LH. LH akan jadi tinggi dekat sini. Okay, LH akan jadi tinggi. Okay, LH akan jadi tinggi dekat situ. Okay, bila LH tinggi, dia akan menyebabkan 3 events to occur. Okay, the first one is it will induce final maturation of follicle. Okay, induce final maturation of follicle. Follicle ni akan jadi matured. Okay, mula jadi primary, secondary, lepas tu Graafian. Okay, dia dah besar, matured. Okay, lepas tu dia akan induce ovulation. Okay, it will induce ovulation, which is the release of secondary oocyte. Yang ni, this is ovulation. Okay, the release of secondary oocyte from Graafian follicle. Okay, after the release of secondary oocyte from Graafian follicle or ovulation occur, it will stimulate the formation of corpus luteum. Okay, the remaining follicle will turn into corpus luteum. Okay. So, 3 event tu lah. So, soalan dia, if the release of LH were inhibited, katakanlah tak ada keluar LH, okay, LH inhibited, dia tak bagi keluar dalam human female, which of the following events will not occur? Okay. Yes, the answer is C, pandai. Okay, siapa yang bagi C tu? Bagus. Okay, Zohafizah, Azim pun tadi bagi C. Very good. Okay, so the answer is C. Ovulation of secondary oocyte tak boleh berlaku. Alright. Okay, next we move on to the question number 18. Again, question number 18 from topic 9. Okay, question number 18 is from topic 9. You can see that, okay, we can see that this is the sperm and this is the part of secondary oocyte. So this is topic 9. So soalan dia berbunyi, okay, figure 7 shows a fertilization in human. What might happen if the cortical granules do not fuse with the plasma membrane of an egg? Okay, so kita ada follicle cell. Dekat figure 7 ni ada zona pellucida, ada follicle cell, ada sperm. Lepas tu ada cortical granules. Okay, macam bulat-bulat dalam ni ada macam biji-biji tu. Okay, dalam tu adalah granules. Okay, dia adalah granules, dalam tu ada enzim. Okay, dia tanya apa ni? What might happen if the cortical granule do not fuse? Okay, first kita tahu fertilization ada 4 stages. Okay, kalau fertilization, it consists of 4 stages. Okay, consists of 4 stages. Okay, tengoklah. Okay, 4 stages. The first one is capacitation. Okay, the first one is capacitation, which is not shown in this diagram. Okay, and second stage is acrosomal reaction. Second stage is acrosomal reaction. Okay, third stage is the fusion of plasma membrane of the sperm and egg, and the last stage is cortical reaction. Soalan tanya masa dekat sini. Okay, soalan tanya apa tadi? Lupa dah. Soalan tanya, okay, what might happen if the cortical granules do not fuse? Cortical granule do not fuse with the plasma membrane of the egg. Okay, apa jadi bila cortical granules do not fuse with the plasma membrane of the egg? Okay, Aini bagi tahu D. Sago bagi tahu D. Atika bagi tahu D. Kita tengok. Okay, cortical granules, okay, cortical granules ni dia akan release enzim. Okay, this cortical granules, saya bulatkanlah kat sini ya. Okay, these cortical granules will release enzyme. Okay, the enzyme is released to harden the zona pellucida. Okay, I will change the color. Okay, the enzyme is released to harden the zona pellucida. Kenapa dia nak hardenkan zona pellucida tu? To avoid polyspermy, okay, ataupun slow block to polyspermy. So kalau cortical granules do not fuse with the plasma membrane of the egg, okay, kalau cortical granules ni tak function, do not fuse, what happen? This will happen. Okay,
fertilization of an egg by more than one sperm. Maksudnya egg tu akan di-fertilize lebih daripada satu sperm. Alright, so the answer is D. Okay, Sakinah betul, Sina betul, Alia betul, pandai. Okay, boleh? Kita move on to the next one, question number 19. Okay, question number 19, again, topic 9. Okay, banyak betul topic 9 ni. Okay, question number 19 is from topic 9. Figure 8 shows a part of seminiferous tubule. Okay, this is from subtopic 9.2. Okay, this is from subtopic 9.2, human reproductive system, and this is for male. Okay, dia tanya bahagian lelaki, bahagian male. Okay, LMNO represents cells in various stages of development. Choose the correct statement. Okay, soalan dia choose the correct statement. So A, okay, kita ada L, dia tanya L dengan N sahaja. So A differentiate from somatic cell. So L ni dia tanya, dia cakap differentiate from somatic cell. N differentiate from germ cell. So for B, L has haploid number of chromosome. So L ni haploid, N has diploid number of chromosome. N diploid. Macam salah je. Okay, C, L undergo meiosis to form structure M. N undergo mitosis to form structure O. Okay, and the last one, okay, D, L undergo mitosis to form structure M, and N differentiate to form structure O. Okay, so saya nampak pilihan jawapan kat sini Izzati, Azim, Alia, Afifah, Diben, Azim, Aini bagi D jawapan diorang. So kita tengoklah. Okay, LD adalah spermatogonia. Okay, spermatogonia, plural, spermatogonium singular. Okay, primary spermatocyte is M. Okay, is M. Spermatids is N. Spermatozoa adalah O. Spermatids tak ada ekor. Spermatozoa baru ada ekor. So daripada spermatids yang tak ada ekor kepada spermatozoa yang ada ekor, yang ada tail. So kita kat situ kita tahu dah itu proses apa. Okay. So L kepada M adalah proses mitosis. Okay. L to M is process of mitosis. Okay. Divide by mitosis to form spermatogonia, divide by mitosis to form primary spermatocyte. Spermatids undergo differentiation to form spermatozoa. So the answer is, betul tak kawan-kawan awak cakap ni? Irsyad cakap betul tak D? So the answer is D. Betul lah, jawapan awak adalah D. Pandai. D, pandai. Okay. Alright. So next is question number 20. Okay, dah number 20 dah. Okay, question number 20. Which of the following statements accurately describe allometric growth pattern? Okay, growth. Mungkin ada yang baru habis syllabus topik 10 growth. Okay, ini daripada topik 10 Okay, ini adalah daripada topik 10 growth. Okay, growth ada 3 subtopik. Okay, allometric growth pattern adalah daripada subtopik 10.3. Okay, so which of the following statements accurately describe? Okay, soalan tanya accurately describe allometric growth pattern. Okay, ada yang dah bagi tahu jawapan. Puteri bagi tahu D, Rushaidi bagi tahu D, Syamimi bagi tahu D. Okay, kita tengok. So, pilihan jawapan pertama iaitu A. The growth that occur only during favorable environment. Okay, for 20B, the same growth rate of the organs in unfavorable condition. C, the same growth rate of organs as the overall growth rate organ in an organism.
Okay, and D, the different growth rate of organs compared to overall growth rate in an organism. Okay, Tina pun cakap D. Kita tengok Okay, kalau kita tahu, awak dah belajar pun, growth pattern ada 5. Okay, ada 5. Yang pertama adalah limited growth pattern. Yang kedua adalah unlimited growth pattern. Okay, unlimited. Dia akan grow je sampailah dia akan mati. Okay, due to environmental factors. Okay, contoh macam ni lah, macam unlimited data. Okay, macam unlimited data. Awak gunalah data awak banyak-banyak mana pun, tak kisah. Yang ketiga, isometric growth pattern. ISO tu maksudnya sama. Okay, sama. Allometric growth pattern. Lepas tu kita ada intermittent growth pattern. Okay, intermittent growth pattern, dia punya graph tu macam tangga tu. Okay, tangga, lepas tu ada insta. Alright, soalan tanya allometric growth pattern. So kalau allometric growth pattern, dia refer kepada growth occur. Okay, growth occur when an organ grows at different rate. Okay, growth occur when an organ grows at different rate from the rest of the body. Okay, kalau kita tengok kepada graph, okay, graph dalam lecture note awak, organ grow at different rate. Okay, organ grow at different rate. Tengok, head. Masa awal-awal head dia akan grow dulu. Okay, lepas tu kita tengok reproductive organ. Reproductive organ akan grow. Okay, grow dengan rapidly apabila kita mencapai puberty. So you can see that they are different. Okay, they are growing at different rate from the rest of body. Tak sama. Okay, so jawapan dia adalah, okay, Iman pun nak bagi tahu jawapan. Iman bagi tahu D. Pandai. Okay, the answer, ya, saya pun rasa D, Najmi, betul. Okay, the different growth rate of organ compared to overall growth rate in an organism. Keyword dia dekat sini, different. Okay, different. Pandai. Diben pun pandai. Okay, different. Keyword dekat situ ya. Okay, so kita proceed kepada soalan seterusnya, iaitu soalan 21. Okay, soalan nombor 21 hingga soalan nombor 30. Okay, untuk soalan nombor 21 hingga soalan nombor 30, okay, for question 21 until 30, there is one or more possible answer. Okay, one or more possible answer. Select the right answer from the following options A, B, C and D. So ada correction Siapa-siapa yang beli soalan Biofortune set 1 secara hard copy dekat Co-op, okay, lain sepatutnya awak punya hard copy yang awak beli tu, A tu dia jadi 1 only. B tu dia jadi 1 and 2. Salah tukar. Sepatutnya macam ni. Okay, sepatutnya macam ni yang betulnya adalah yang macam ni lah. A adalah 1 dan 2. Okay. B adalah 1 dan 3. C macam sama kot. C sama. C 2 dan 3. D 1, 2 dan 3. Yang salahnya adalah bahagian A dekat pilihan jawapan A dengan pilihan jawapan B. Tapi rasanya mungkin lecturer tutor awak dah bagi tahu kot. Okay, pasal ni. Saya nak emphasizekan lagi pasal ni. Okay. Salah betul-betul kan? Alright, so kita pergi kepada, okay, Nadiatul dah bagi jawapan. Okay, Nadiatul bagi tahu jawapan C. Okay, so soalan nombor 21, which of the following polymers, okay, which of the following polymers can be formed from the condensation of the molecule shown in figure 9? Okay, pilihan jawapan pertama adalah cellulose, amylose and amylopectin. So ini adalah figure 9. Okay, figure 9. Okay, ini adalah figure 9 lah. Okay, so kita tengok apa itu figure 9. Figure 9 ni adalah alpha glucose. Okay, dia adalah alpha glucose. Okay, dia adalah alpha glucose. Macam mana saya tahu dia alpha glucose? Sebab dia punya hydroxyl group duduk dekat bawah. Okay, hydroxyl group duduk dekat bawah. Alpha. Okay, alpha duduk dekat bawah.
Kalau hydroxyl group duduk dekat atas, dia akan jadi beta glukos. Okay, kalau hydroxyl group dia duduk dekat atas, dia akan jadi beta glukos. Okay, so soalan tanya, kalau alpha glukos, soalan tanya apa tadi? Soalan tanya, which of the following polymers can be formed from the condensation of the molecules shown in figure 9? Okay, soalan tanya polimer. So kita tahu kalau alpha glukos, ini adalah alpha glukos. So kalau alpha glukos ni dia daripada grup karbohidrat. Okay, dia daripada grup karbohidrat. And kita tahu karbohidrat kalau polimer dia ada 3. Okay. Okay, dia ada 3. Okay, based on this table, polymers of carbohydrate, okay, polysaccharide of carbohydrate, we have 3. The first one is starch. Okay, starch can be subdivided into 2, amylose and amylopectin. Alright, and then we have the glycogen and the cellulose. Okay, the subunit for starch is alpha glucose, and also this same subunit is also of alpha glucose if you refer to the glycogen. And the subunit for cellulose is beta glucose. Okay, beta glucose. Okay, amylose. Ada branching, ada branch tak? Tak ada. Unbranched. Ingat loose. Amylose, loose. Dia hilang. Dia hilang apa? Dia hilang dia punya branch. So dia unbranched. Amylopectin branch, glycogen is extensively branched, cellulose long chain, unbranched. Okay, jawapan dia C. Ya. Pancit. Ya, pancit jawapan dia C. Kejap. Kita tengok. Okay, kalau bond alpha, amylose dia punya bond adalah alpha 1,4 glycosidic bond. Kalau amylopectin sebab dia branch, dia ada more than one bond. Dia ada alpha 1,4, dia ada alpha 1,6 glycosidic bond. Glycogen pun sebab dia branch, dia ada 2 bond. Alpha 1,4, alpha 1,6 glycosidic bond. Kalau cellulose, dia punya bond nama dia beta 1,4 glycosidic bond. Kenapa beta? Sebab subunit dia beta. Ya, sabar Ami. Tahu. Okay, function of starch, energy storage in plant. Glycogen, energy storage in animal. Cellulose, major components in cell wall. So, which of the following can be formed from the condensation of the molecule in figure 9? So, figure 9 adalah alpha glucose. So, jawapan dia adalah C. Okay, jawapan dia adalah C. Iaitu amylose dengan amylopectin. Okay, 2 ni je lah. Okay, amylose and amylopectin. So, jawapan dia adalah C. Kalau cellulose tadi, beta glucose. So, satu ni salah. Okay. Alright. Sekejap, dahaga. Minum. Okay. Question 22. Alright, tadi 21 tadi daripada topik 1. Question 22 adalah daripada topik 2. Okay, topik 2. So topik 22, question 22, topik 2. Figure 10 shows four different types of plant tissues. Which of the following are not true about this tissue? Okay, which of the following are not true about this tissue? Okay, yang pertama, all are permanent tissue. All are permanent tissue. Second, all are living tissue at maturity. And number 3, all are unspecialized tissue that actively dividing. Okay, itu figure 10. So pilihan jawapan A 1 dan 2, B 1 dan 3, C 2 dan 3, D 1, 2, 3. Okay. Alright, Siti Zalika, Anis Farisha cakap C. Siti Zalika pun cakap C. Imani cakap C. Sago pun cakap C. Okay, kita tengok Alright. So, this is the figure 10. Okay, this is the figure 10 which shows 4 different types of plant tissue. Okay, 4 different types of plant tissue. Alright. So, the first one is sclerenchyma or sclerites. Okay, parenchyma,
phloem and xylem. Okay, phloem and xylem. Okay, so soalan tanya not true. Okay, not true about this tissue. Kalau sclerenchyma ataupun sclerite, maybe dia boleh hidup, dia boleh mati. Okay, maybe living or dead cell. Okay, yang ni. Okay, yang ni. Yang ni. Boleh hidup, boleh mati. Kalau xylem, dia mati. Die. Bila dah besar, dia mati. Okay. Parenchyma, dia adalah living cell. Okay, parenchyma are living cells. Okay, phloem also living cell. So kalau living cell, kita buat smiley lah. Living cell. Okay. Okay, dia living. Dia bahagia sebab dia hidup. Okay, so kita tengok kepada pilihan jawapan. All are permanent tissue. Betul, semua adalah permanent tissue. All are living tissue. Salah. Okay, dia ada mati, dia ada hidup. So dua ni lah. So satu ni, nombor satu ni adalah statement yang betul. Okay, kita buang soalan nombor satu. Kita buang yang satu lah. So jawapan dia terus lah, tahu C. Okay, jawapan dia adalah C. Sebab statement nombor satu adalah yang betul. All are permanent tissue. Okay, soalan nak yang mana satu tak betul. Okay, so the answer is C. Okay, so Ezreal betul, Azim betul, Atikah betul, Nik Nur Atikah Ayuni betul, Amir pun betul. Okay. Alright. Okay. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Okay. Soalan seterusnya, choose the correct statements. Okay, correct. Tadi yang salah, ni nak yang betul pula. Okay, choose the correct statements regarding anaphase 1 of meiosis. Okay, soalan dah spesifik, dia nak anaphase 1. Okay, anaphase 1 of meiosis. So, statement yang pertama, centromere of every chromosome does not divide. Okay. Second statement, bivalent move to the same pole. Okay, bivalent move to the same pole. Number 3, spindle fibers shorten and pull homologous chromosomes towards opposite pole. Okay. So apa jawapan dia? Okay, Siti Zalika cakap B, Fatihah bagi tahu B, Jazima B, Atikah bagi tahu B. Okay. Alright. Kita tengok Umi pun bagi tahu B. Kita tengok dia punya explanation. Okay, jawapan Isyad kreatif, jawapan dia B. Okay. So, kalau bila every time we discussing about meiosis 1, okay, every time we discussing about meiosis 1, let me try, I try to kadang-kadang, okay. When we discussing about meiosis 1, we discussing about homologous chromosome. The term we use is homologous chromosome. Okay, HC, saya tulis HC Okay, HC, homologous chromosome. Okay, but when we discussing about meiosis 2, slow sikit. Saya tulis slow sikit. Okay, when we discussing about meiosis 2, kita discuss pasal SC, which is sister chromatids. Okay, sister chromatids. Alright. Okay. So, soalan tanya, choose the correct statements regarding anaphase 1. So, during anaphase 1, we use the term homologous chromosome. So, what happened during anaphase 1? Okay, you can see that in this diagram, you can see spindle fiber shorten and pull homologous chromosome. So, it used the term HC, homologous chromosome. Okay, spindle fiber shorten and pull the homologous chromosome. Second, okay, the homologous chromosome separate and move. Okay, dia guna lagi homologous chromosome separate and move. Homologous chromosome separate tapi sister chromatid remain attached. Okay, sister chromatid akan melekat lagi, dia akan attach lagi. Sebab sister chromatid only will separate and move when it enter the meiosis 2. Okay, and the last one, the centromere of each homolog still intact. So centromere ataupun kita boleh cakap centromere does not divide. Okay,
So kita tengok kawan awak betul tak bagi jawapan B ni. Okay, centromere of every chromosome does not divide. Betul. Okay. Bivalent move to the same pole. Dia pergi kepada same pole ke? Dia pergi kepada same pole ke? Tak kan? Okay, dia tak pergi pada same pole. Kalau same pole semualah pergi kat situ. Okay, dia pergi kepada different pole. Okay, so 2 dah salah dah. Okay, statement yang 2 salah. So kita buang 2. 2. Tinggal 3. Spindle fiber shorten and pull homologous chromosome towards opposite pole. So tinggal 1 dan 3. Ada 1 dan 3 je pun tinggal. So jawapan dia B. Pandai. Okey, Najwa. Tak, dia tak pergi same pole, dia pergi different pole. Pandai. Okey, betul. So 23 adalah B. Okey. Confirm semua 4 flat. Betul, Diben. Confirm semua 4 flat. Amin. Okey. Alright. Question number 24. Okay, question number 24. The DNA of unborn baby can be found in the blood sample of the mother. This DNA is tested to see which chromosomes are present. Okay, which conclusion is correct? Dia tanya statement mana yang correct. Okay, conclusion mana yang correct? Okay, if a Y chromosome is present, okay, kalau ada Y chromosome mesti lelaki. Okay, Y chromosome must be a boy. Okay, if no Y chromosome is present, then it must be a girl. Okay, itu statement dia. Saya tak cakap betul salah lagi Itu baru statement. Okay, yang ketiga, if a X chromosome is present, then it must be a boy. Okay. So, kalau kita tengok gambar ni, okay, gambar ni kecil tapi nanti saya tengok lagi satu slide besar sikit. Okay, sex determination. Okay, kalau sperm X, okay, dia bawa X chromosome fused with egg X chromosome must be X, dia akan dapat female which is XX. Okay, kalau sperm bawa Y chromosome and it fertilize with egg which confirm bawa X chromosome, okay, it will become male babies. Okay, male baby XY. Okay, sex determination. Kalau dalam female, okay, kalau dalam female ovary, female hanya boleh bawa XX sahaja. X dengan X. Okay, X dengan X. Kalau male, dia boleh bawa X kromosom, dia boleh bawa Y kromosom. Okay, so ada bagi tahu kat saya jawapan dia A. So kita tengok statement. If a Y chromosome is present, that it must be a boy. Okay, 1. Betul. Okay, 1 betul. So kita buang dah C. Okay, 1 dan 2. Nadiatul bagi tahu 1 dan 2. Okay, if no Y chromosome is present, kalau tak ada Y chromosome, then it must be a girl. 2 betul. Okay, so kita buang yang ni. So sekarang kita ada pilihan jawapan A dengan D. Anis Farisha kata, Anis kata A. Okay, Anis kata A, Atikah kata A, Hafizah kata A. Okay, so kita tengok statement yang last. If X chromosome is present, then it must be a boy. Okay, it must be a boy. Salah. Okay, tak semestinya lelaki. Okay, salah. Okay, so statement yang ketiga salah, so kita tinggal A. So jawapan dia adalah A. Alright, betul. Pandai Kirtina, pandai Fatin, Azian, Azwani. Izati, betul. A, pandai. Anis kata A, ya Anis. Okay, question number 25. Question number 25 is from topic 5, which is population genetics. Okay, bagi saya topik yang paling senang lah. Okay, if a population does not satisfy Hardy-Weinberg equation, okay, if population does not satisfy Hardy-Weinberg equation, what may you assume about the population?
Okay, so nombor 1 statement yang pertama cakap the population is going to extinct. Okay. Second statement, non-random mating occur. Third statement, migration occur between population. Alright, so kita tengok. Okay, kita tengok jawapan. 5 assumption. Okay, kita tengok Pakcik Hadi Wimberg ni, dia cakap kalau satu population nak mencapai genetic equilibrium, dia kena follow 5 assumptions. Okay, dia kena follow the 5 assumptions. The first assumption, population must be large. Okay, large population size. Okay, large population size. Second, random mating. Okay, random mating. Okay, dia tak boleh pilih dia punya partner. Okay, kena random mating. Yang ketiga, no mutation. Okay. Yang keempat, no migration. Yang kelima, no natural selection. Okay, no natural selection. So it must follow these 5 assumptions in order for a population to achieve genetic equilibrium. Okay, itu Pakcik Hadi Wimberg cakap lah, Hadi Wimberg's law. Alright, so jawapan dia apa? Ada tak beritahu jawapan kat saya? C. Okay, Najmi bagi tahu C, Fatihah bagi tahu C, Azrina bagi tahu C. So kita tengok. If population does not satisfy Hadi-Wimberg equation, what may you assume about the population? Okay, the population is going to extinct. Okay, non-random mating occur. Non-random mating occur. Okay, betul. Alamak. Sekejap Jadi soalan nombor berapa? Soalan nombor 25. Kejap Okay, so jawapan dia adalah C. Okay, non-random mating occur, migration occur between population. Ya, Damia kata C, betul. Okay, Diben pun kata C. Diben. Ini student saya lepas ni. Vaishnavi ni. Okay, alright. So jawapan dia adalah C. Okay, pandai. Next, question number 26. Okay, 26. Figure 11 shows abnormal meiosis that occur during gametogenesis. Choose the correct statements regarding the process. Correct statement regarding the process. Okay, soalan nombor 26 adalah daripada topik 7, mutation. Okay, choose the correct statement. So statement yang pertama, non-disjunction occur during meiosis 1. Muskil. Okay, statement kedua, non-disjunction occur during meiosis 2. Okay. Statement ketiga, okay, it will produce n plus 1, n minus 1 gamete. So statement ketiga cakap dia akan hasilkan 3 type of gamete, iaitu n normal, n plus 1 and n minus 1 gamete. Okay, soalan tanya correct statements. Okay, correct statements. So kita tengok daripada gambar figure 11 ni. Okay, figure yang ni. Okay, kalau kita tengok figure 11, kita dah ada homologous kromosom cantik kat sini. Okay. Lepas tu dapat sister chromatids. Okay, lepas tu kat sini dia dapat sister chromatids. Okay. You can see that, okay, masa dekat sister chromatids lah, the sister chromatids cannot separate. Okay, the sister chromatid cannot separate. Okay, sister chromatids cannot separate. Maksudnya non-disjunction occur during meiosis 2. If you look at this diagram, okay, if non-disjunction occur during meiosis 2, okay, it will produce 2 types of gamete. It produce n plus 1, n plus 1, n minus 1, n minus 1. Ada 4 haploid, ada 4 gametes, tapi ada 2 types, n plus 1, n minus 1. Okay. If the non-disjunction occur during meiosis 2, okay, you can see that the sister chromatids cannot separate. So it will produce
3 type of gamete. Okay, n plus 1, n minus 1, n. So dalam gambar figure berapa tadi? Figure 11 tadi, homologous kromosom boleh separate. Maksudnya non-disjunction tak berlaku masa meiosis 1. Tapi masa sister, okay, masa meiosis 2, sister chromatids cannot separate. Okay, so non-disjunction occur during meiosis 2. Oh, balik jadi macam ni. Kejap. Soalan nombor berapa tadi? Soalan nombor 26. Alright, kejap. 26. Okay, sebentar. Okay. Alright. So, sister chromatids cannot separate and then it will produce 3 type of gamete. Okay, tadi Puteri Nur Ain cakap roommate saya kata C, madam. Okay, roommate dia cakap C. So, statement number 2 betul. Statement number 3 betul. Okay, kalau statement nombor 2, 3 betul, 1 salah. Kita eliminate satu. So jawapan dia adalah C. Auni Atiyah kata C. Okay, betul. C. Okay. Saya sokong Auni. Okay, C jawapan dia. Pandai. Okay, Azrina pun cakap C. Okay, pandai. Korang ni pandai sebenarnya. Alright. Nombor 27. Okay, sikit lagi nak habis. Okay, lagi 3 soalan. Nombor 27. Okay, nombor 27. Which of the following is true? Alright, which of the following is true regarding screening using X-GAL? So, ini adalah daripada topik 8. Okay, my favorite topic, recombinant DNA technology. Okay, recombinant DNA technology, dia tanya bahagian screening. Okay, which of the following is true? Statement mana yang true regarding screening using X-GAL? So, as you already know, when we do blue-white screening, we use X-GAL and then we use ampicillin. Soalan tanya pasal X-GAL sahaja. Okay, statement yang pertama, bacterial cell contain non-recombinant plasmid are resistant to ampicillin and able to hydrolyze X-GAL. Okay. Yang kedua, bacterial cell with recombinant plasmid are resistant to ampicillin and unable to hydrolyze X-GAL. And number 3, ampicillin prevent the growth of bacteria without plasmid. So statement apa yang betul? Kita tengok. Kalau plasmid, okay, plasmid dia ada selectable marker gene which is ampicillin resistance. Okay, during screening, okay, bila dia nak buat blue white screening, okay, bacteria cell, okay, bacteria bila kita letak X-GAL dalam petri dish tu, okay, dia cakap bacteria cell contain non-recombinant plasmid are resistant to ampicillin and able to hydrolyze X-GAL. Okay, bolehlah, betul lah statement yang ni. Okay, which of the following is true? Statement pertama betul. Okay, bacterial cell with recombinant plasmid resistant to ampicillin and unable to hydrolyze X-GAL. Okay, sebab apa? Betul lah, kalau dia ada recombinant plasmid, maksudnya dia tak boleh hydrolyze X-GAL. Kenapa dia tak boleh hydrolyze X-GAL? Sebab dia punya LAC-Z is non-functional. Okay, kalau statement yang pertama, bacteria cell contain non-recombinant plasmid able to hydrolyze X-GAL. Bakteria yang ada non-recombinant plasmid boleh hydrolyze X-GAL sebab apa? The LAC-Z is still functional. Okay, dia punya, sekejap, saya selalu tertinggalkan. Okay, LAC-Z dia is still functional. LAC-Z. Okay, LAC-Z dia still okay. Bacterial cell with recombinant plasmid are resistant to ampicillin and unable to hydrolyze X-GAL because the LAC-Z is non-functional. LAC-Z dia dah tak function. So statement ni betul. Okay, statement number 3, okay, D. Okay, D. Ada bagi tahu jawapan dah, D. D betul ke? Okay. Statement number 3, ampicillin prevent the growth of bacteria without plasmid. 3 betul. Aini Mazlan, 27 ialah D.
Sina pun D, madam. Ya, jawapan dia adalah D. Pandai. Okay, jawapan dia adalah D. Alright. Next question, question number 28. Okay, question number 28, lagi dua saja. Okay, ya Azlin, D Madam Putri. Betul. Pandai Azlin. Okay, question 28, which of the following are not the characteristic of cloning vector? Soalan daripada topik 8 lagi, which of the following are not the characteristic of cloning vector? Okay, cloning vector. Statement pertama, it can replicate freely in donor cell. Statement kedua, able to accept foreign DNA. Statement ketiga, it can amplify the gene product. Okay, ada typo, rasanya ada typo sikit kot yang dalam hard copy. So, it can amplify the gene product. Alright, so which of the following are not characteristic cloning vector? Kalau you dah belajar, okay, DNA cloning vector, example of DNA cloning vector is plasmid. Okay, this is the plasmid. Okay, so we have 4 characteristic, okay, of DNA cloning vector, 4 characteristic of plasmid. Okay, the first one, possess selectable marker gene, which is ampicillin, resistance to ampicillin. Okay, second, able to accept foreign DNA in multiple cloning site. Number 3, characteristic number 3, able to replicate freely in the host cell because of the presence of origin of replication or ORI. Okay, and number 4, able to express or amplify the clone gene. Okay, 4 karakteristik. Okay, kita tengok. Azrina cakap B. Ani, Atiyah, Najwa Syukri kata 28B. Okay, B madam, Azian cakap. Aini pun cakap B. So, kita tengok B. It can replicate freely in donor cell. Boleh replicate. Okay, B. It is able to accept foreign DNA. It is able to accept foreign DNA. It can amplify which are following are not. Not kan? Okay. It is able to accept foreign DNA. Taklah, dia boleh accept foreign DNA kat MCS. Multiple cloning site. Okay, so not characteristic of cloning vector. It can amplify the gene product. Okay, ini karakteristik untuk host cell. Okay, so ini pun karakteristik untuk host cell. Okay, so jawapan dia adalah 1 dan 3. 2 betul kan? So kita remove 2. Study smart. B. So jawapan dia adalah B. B, ya, Diben. Betul B. Daniel Aiman, B. Alright. Next. Question 29. Okay. 29, what are the consequences if megaspore mother cell fail to undergo meiosis? Satu lagi guys, satu je lagi. Okay, megaspore mother cell fail to undergo meiosis. So ini adalah daripada topik 9. Okay, topik 9. Ini adalah daripada subtopik 9.1 bahagian plant. Okay, what are the consequences if megaspore mother cell fail to undergo meiosis? So statement yang pertama, megaspore do not form. Okay, megaspore do not form. Okay, statement kedua, double fertilization does not occur. Statement ketiga, embryo sac do not form. Okay, so kita tengok dia punya explanation. Okay, development, this is the slide that show the diagrams of development of embryo sac and formation of female gamete. Okay, megaspore. Okay. Okay, kalau untuk okay, saya confused. Okay, kalau untuk embryo sac or formation of female gamete, okay, kita punya term yang kita guna, sekejap, saya tukar ink dulu. Nanti tak nampak. Merah. Okay, megasporocyte. Okay, megasporocyte, megaspore. Okay, megaspore. Antipodal cell. Okay, synergic cell, egg cell. Okay,
ada tiga. Okay, ada tiga. Ada terms, these are the terms that we're going to use when we describe about embryo sac and formation of female gametes. Okay, so soalan dia tanya, what are the consequences if megaspore? Okay, megaspore mother cell. Megaspore mother cell sama juga dengan megasporocyte. Okay, megasporocyte ni sama dengan megaspore mother cell. Okay, nama dia, term dia sama. Okay, term dia sama. So soalan tanya, apa akan jadi bila megaspore mother cell fail? Tak boleh undergo meiosis. Okay, cannot undergo meiosis. So bila dia tak boleh undergo meiosis, megaspore cannot be formed. Okay, bila megaspore cannot be formed, dapat tak 8 tu? 7 sel dengan 8 nuklei tu. Okay, 7 sel dengan 8 nuklei. Yang ada antipodal sel, yang ada polar nuklei, synergic dengan 8 sel. Okay, dia tak dapat benda-benda tu. So bila tak dapat, double fertilization tak boleh berlaku. Statement ketiga, embryo sac do not form. Okay, embryo sac tak akan form. Alright, so statement pertama betul, statement kedua betul, ketiga betul. So jawapan dia adalah D. Jawapan dia adalah D. Okay, jawapan dia adalah D. Alright. Okay, untuk soalan last kali, soalan nombor 30, okay, habis dah. Dia adalah soalan yang terakhir. Which of the following are the function of progesterone during pregnancy? Okay, apakah function of progesterone semasa mengandung? Okay, pregnancy. Ini adalah soalan terakhir daripada topik terakhir, subtopik yang terakhir daripada topik 9 iaitu 9.4. Okay, 9.4. Hormones. Okay, statement pertama, prevent degeneration of corpus luteum. Statement kedua, stimulate development of mammary gland. Statement ketiga, inhibit contraction of uterus. Okay, inhibit contraction of uterus. So kalau kita tengok, progesterone ni masa dia pregnant dia buat apa? Okay, dia buat apa? First, dia akan increase mucus in the cervix. Okay, dia akan increase mucus in the cervix to fight against infection. Okay, to fight against infection. Okay. Lepas tu dia akan juga, it will also inhibit oxytocin. Okay, the hormone oxytocin and prolactin. Okay, for this case, the one that I show in this slide, it will inhibit oxytocin, the hormone that cause the contraction of uterus. So dia tak bagi. Dia tak akan bagi uterus contract. Okay, so tak adalah kalau baru nak pregnant, tiba-tiba dah nak bersalin. Tak, macam tu. Yang ketiga, it will stimulate the development of mammary gland. Okay, it will stimulate development of mammary gland. So kalau kita tengok statement dia, which of the following are the functions of progesterone during pregnancy? Okay, prevent degeneration of corpus luteum. Salah. Okay, so satu salah, salah. Stimulate development of mammary gland, betul. Dia akan stimulate development of mammary gland. Yang ketiga, dia akan inhibit contraction of uterus. 2 dan 3. So soalan terakhir, jawapan terakhir adalah C. Okay, C. Alright, ya Daniel, ya Azlin, ya Ami. Okay, Atikah betul, Imani pun betul, Azrina, yes, C. Aini Najwa, C. Okay. Alright, so pop quiz dah habis dah saya punya session. Okay, untuk soalan daripada saya, kita akan buat pop quiz. Okay, saya akan pass kepada Puan Zakiah. Okay, moderator kita Puan Zakiah untuk release soalan pop quiz. Alright, terima kasih. Okey, baik. Terima kasih Puan Putri Balkis. Okey, so kembali dengan saya.
Okay, sekarang saya akan pastekan link-link soalan untuk pop quiz. Ada 5 link untuk 5 soalan yang berbeza. Ready? Mari kita berebut-rebut jawab soalan tersebut. Okay. So, soalan link yang pertama, posted. Dah letak dah link yang pertama. Ready? Okay, jawab tau. Next, kita masuk kepada link yang kedua. Okey, 2 link dah diberikan. Berebut-rebut jawab sebab dia sama ya. Ada juga kita kata hadiah yang lumayan. Unit bio je bagi, unit lain tak bagi. Okey, special. Okay, next. Okey, link yang ketiga dah diberikan. Okey, jawab tau. Next, link yang keempat. Ready untuk link yang keempat? Okey. So, sudah ada 4 link yang diberikan. Bermaksud ada 4 soalan. Next, ready untuk soalan yang kelima. Untuk link yang kelima. Okey. Dah ada 5 link dekat situ. Berebut-rebutlah jawab. Macam tadi Mbak kata Puan Rahayu kita tadi ya, part-part siku lepas, siapa cepat dialah yang dapat. Okey. So, sementara kita tunggu kawan-kawan kita jawab soalan-soalan di Google Form tersebut. Berikut, saya tunjukkanlah juga ya. Ini adalah jawapan keseluruhan perbincangan yang telah kita bincang tadi, soalan bincang tadi oleh Puan Zarni dengan Puan Puteri Balkis. Berikut adalah merupakan jawapan lah. So, you all boleh screenshot, boleh snap, nanti boleh check balik kat mana salah, kenapa betul, kenapa salah ya. Okey. Okey, dan seterusnya kejap saya panggil balik lah ya kita punya penceramah ke stream kita. Okey. Okey, sebelum kita berakhir, saya nak minta pelajar semua rancakkan sikit dekat bahagian chat tersebut dengan zahirkan rasa terima kasih pelajar-pelajar kepada pensyarah-pensyarah yang dah ajar sepanjang semester 1 kan kita bertungku lumus dengan online-nya, dengan face-to-face-nya, dengan hybrid-nya kan. Okey, tolong zahirkan rasa terima kasih dengan komen dekat kita punya chat box tu. Komen hashtag terima kasih berserta dengan nama pensyarah masing-masing. Boleh? Boleh kot nah? Mari kita rancakkan sikit hashtag terima kasih berserta dengan nama pensyarah masing-masing. Bagi rasa macam terharu sungguh lah kan. Terima kasih. Thank you. Hashtag terima kasih berserta dengan pensyarah, nama pensyarah masing-masing lah. Okay, so setakat ni kita ada 200 lebih lah yang boleh bertahan sehingga pukul 10 lebih ni. Okay, jadi memang kita sangat-sangat berterima kasih untuk pelajar-pelajar yang bersengkang mata lah kita kata untuk sesi kita yang terakhir. Okay, so last kali saya ingin mengucapkanlah berjuta-juta terima kasih untuk Puan Zarni Asnita dan juga Puan Puteri Balkis kita atas masa dan juga tenaga yang dikongsikan. Sebenarnya tak ramai ataupun tak semua berkeupayaan untuk kongsikan masa dan tenaga waktu lepas bekerja tu kan. Okay, dan sebenarnya masa dan tenaga yang dikongsikan adalah untuk kejayaan pelajar-pelajar sekalian lah. Okay, sama-sama kita doakan pelajar-pelajar KMPP terus cemerlang, especially untuk subjek biologi lah, terus cemerlang dan A untuk pelajar-pelajar sekalian. Okay, so jangan lupa kita akan bersiaran sekali lagi pada masa dan hari yang sama minggu hadapan. Bersama-sama dengan moderator dan 2 penceramah yang lebih rancak daripada hari inilah. Mudah-mudahannya begitulah. Okay, so Puan Zarni Asnita, ada apa-apa yang nak dikatakan lagi?
Aiman nak yang Tak adalah macam cuma terima kasih banyak-banyaklah sebab masih lagi aktif kan malam ni. Tambah-tambah dengan Puan Puteri Balkis tadi. Rancak sungguh. Rasa macam nak masuk dalam komputer tu kan, nak join the club tu kan. So sama jugalah saya doakan all the best kita sama-sama ikhtiar semoga apa yang kita buat aktiviti malam ni mendapat keberkatan dan seterusnya akan beroleh kejayaan lah untuk anak-anak semua all the best, good luck. Okay, terima kasih Puan Zarni atas amanat terakhir lah kita kata kan. Dah sebab minggu 16 kan. Okey, Puan Puteri Balkis. Kata-kata akhir. Tak ada apa-apa pun, just nak cakap all the best. Nak cakap all the best untuk PSPM ni. Terima kasih lah dapat stay sampai pukul 10 dan bagi respon baik dekat komen. All the best. Okay. Stay safe. Betul Puan Puteri Balkis, stay safe ya. Okey. Baiklah, saya rasa kita memang berada di penghujung sesi yang pertama ini. Okey. Jadi saya amat-amat berterima kasih kepada penceramah kita Puan Zarni Astita dan juga Puan Puteri Balkis, dan tanpa pelajar-pelajar sekalian kita punya program hari ini sebenarnya tak ada apa-apa. Jadi terima kasih untuk semua yang terus berada bersama-sama sehingga pukul 10 lebih ni lah. Harapnya kejayaan, semua orang beroleh kejayaan yang cemerlang insyaAllah. Okay, dan rancakkan pahala ya Pak Leh, insyaAllah. Okay, so baik, saya kata untuk kata-kata akhir, terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi minggu hadapan supaya insyaAllah kejayaan adalah milik anda semua. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Thank you.